Dan MO berkenaan pun hanya berlaku setiap hari minggu sahaja, iaitu pada hari cuti umum. Bermula pada jam 12 tengah hari hingga 2 petang. Itulah aktiviti setiap minggu di kawasan ini yang memang sukar untuk dikesan oleh pihak berkuasa. Tak sakit, okey. Kalau melawan semua sakit. Orang sini kau. Duduk. Apa tu? Kau tadi kat mana sini? Ha? Naik. Terbiasa tu, kan?